MT3, right. Manchester and all that. Baik lah, Aziz. Belum, dia punya Aziz. Dia punya Aziz. Walah ni, walah ni, Rizan. Kau punya. Sound effect, quick. Dia punya. Sound effect. Too much. Baik, Aziz. Menu. Menu win lah. Menu waiting. Menu. Menu. Yes, yeah. Wait. Belum, Aziz. Support, Poppy. Belum. Ambulance. Haven't finished. Cool. Still can fight. Pull him back to the platform. Arang ni. Yang pay di sini lah, pay tahu lah. Bola lah. Kau punya press. Oi se, dia siapa? Oi se. Ini tu nak bola. Garang siapa? Oh, lagi. Kahon siapa?